Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahbuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Baru-baru ni saya diminta untuk memberikan satu ulasan Berkaitan tentang satu video daripada TikTok eh. Ada seorang budak cerita berkaitan tentang azan Jom kita tengok video itu sekarang masa kita BP dengan Azan tinggal uh, uh, uh. Azan tu kan tak ada semayang selepas tu. Apa dia? Lepas Azan tu tak ada semayang kan? Tak ada semayang? Hmm, tak ada semayang untuk Azan tu kan? Ah. Uh. kan? Ah. Uh. So, masa kita mati ada semayang tapi tak ada Azan. Uh. Azan tu untuk semayang tu kita mati. Oh, iya ke? Haa. Ah. ke? Hmm. tak Okey. Jadi, adalah beberapa orang kawan-kawan saya tanya berkaitan tentang hal ni. Uh, dan sebahagian tu agak marah. Dia kata, apa benda ni kan? Perkara ni tak berapa bagus sebagainya. Sebenarnya, video ni saya pernah dengar juga kenyataan yang sama daripada seorang pendakwah uh, orang Arab, orang Arab Mesir eh, yang sebut benda yang sama iaitu Uh, kita dilahirkan dalam keadaan kita azan Azan di telinga uh, kanan Iqamah di telinga kiri kan Azan lah azan di telinga kanan uh, Kemudian uh, Waktu kita meninggal dunia Kita disolatkan Tetapi tidak lagi diazankan Jadi dia juga membawa kenyataan yang sama Seperti adik kita tadi ni Iaitu orang yang uh, Azan itu adalah untuk solat yang uh, Solat jenazah tu lah tapi yang ni, ni nak kata dalil daripada Quran dan hadis memang tak ada. Ha, dalil pada hadis tak ada. Dalil Quran pun tak ada. Bahkan jika ditanya tentang hikmah, uh, dia lebih kepada hikmah lah. Ha, hikmah sebab apa azan itu, sebab apa ada salat itu. Hikmahnya begitu. Tetapi hikmah ini dia terletak kepada pandangan orang yang berbeza. Ada orang setuju dengan hikmah berkenaan, ada orang tak setuju dengan hikmah berkenaan. Tetapi adakah ia adalah satu ketetapan agama? Tidak, ia bukanlah satu ketetapan agama. Bahkan kalau kita nak kritik uh, pandangan hikmah itu juga masih lagi dibolehkan. Sebab apa? Contoh dalam bab azan, dalam bab azan ini sendiri, ulama khilaf azan ketika dilahirkan, anak dilahirkan, ulama sendiri khilaf daripada sudut adakah azan anak ketika dilahirkan itu adalah dibenarkan oleh agama ataupun tidak menjadi syariat ataupun tidak ada satu buku yang ditulis oleh ustaz Abdul Kadir Ishaq tajuk dia adalah uh, 12 sunnah ha ni buku dia 12 sunnah menyambut kelahiran ha di dalam buku ini disebutkan juga berkaitan tentang isu azan saya ingat di dalam muka surat uh, 18 dalam muka surat 18 Dicerita berkaitan tentang azan Dan disebutkan satu riwayat dekat situ Daripada Abu Rafiq Ra'aitu Rasulullah SAW Azana fi uzunil Hasan bin Ali Hina waladat hu Fatimah Abu Rafiq ni seorang Sahabat Nabi daripada Mesir eh? Dia antara orang yang awal-awal masuk Islam dia sebut dia kata aku melihat aku pernah melihat Rasulullah azankan di telinga Hasan bin Ali setelah ia dilahirkan oleh ibunya. Pun begitu di dalam buku kita ni dituliskan di situ status hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud, At-Tirmizi Al dan Al-Hakim. Uh, Al-Hakim dan At-Tirmizi Al kata dia sahih. Namun hadis ini dihukum ba'if oleh ulama-ulama hadis yang lain. Sehingga ia menjadi perkara khilaf daripada kalangan para ulama. Oleh itu isu azan di telinga bayi menjadi uh, isu khilaf daripada kalangan para ulama. Sehingga dalam mazhab syafi'i sendiri bahkan majoriti para ulama menyatakan bahawa ia sunat pun begitu Imam Malik bin Anas menyatakan bahawa ia adalah satu perkara yang makruh dimakruhkan. Bahkan dalam uh, kitab yang terkenal di dalam Mazhab Malik iaitu Mukhtasar Khalil atau Mawahib jalil fi Syarah Mukhtasar Khalil oleh Hatab al-Maliki dia kata Imam Malik menganggap makruh dia azankan telinga dia uh, diazankan di telinga bayi yang baru dilahirkan. Jadi itu perkara yang jelas. Kalau kita kata Azan ni memang disyariatkan pasti perkara ini uh, boleh dianggap sebagai perkara yang dah ijma' para ulama. Tetapi apabila masih berlaku daripada sudut khilaf, bahkan hadis yang dibawakan itu pula masih diperselisih oleh para ulama, maka pensyariatan itu juga tidaklah terlalu kukuh. Dan ulama yang mengatakan uh, apa dia uh, keharusan ataupun sunat Uh, azan telinga bayi itu, mereka hanya sekadar meletakkan az, uh, meletakkan sunat mereka tidak meletakkan wajib satu, tuntutan agama untuk melakukannya tetapi tuntutan itu tidak tidak kuat, itu yang pertama daripada sudut azan yang kedua, daripada sudut uh, salat ketika orang mati tak semua juga para ulama bersepakat bahawa orang yang mati mesti disalatkan semua orang mati mesti disalatkan. Ulama' masih khilaf juga berkaitan tentang isu orang yang mati syahid. Adakah orang yang mati syahid ini dia dimandikan dan disalatkan? Jadi, para ulama' berbeza pendapat di dalam bahagian berkenaan. Sehingga pendapat jumhur uh, menyatakan bahawa orang yang meninggal dunia dalam keadaan syahid, dalam keadaan perang, mereka itu ditanam tanpa dimandikan dan tanpa disalatkan tak mandi dan tak disalatkan. Mereka dikafankan seperti uh, mereka di, di, dikuburkan seperti itu. Uh, jadi kalau kita kata uh, mesti disyariatkan seperti itu masih lagi dipertikaikan. Jadi kita nak kata bahawa hikmah itu adalah sekadar hikmah lah. Dia tak datang daripada Quran dan Sunnah maka sekadar dengar bolehlah. Tapi kalau kita kata nak sampai percaya sungguh-sungguh lah ha, itu tak tak perlulah tak, tak ada keperluan dan tak perlu juga nak buat penentangan sungguh-sungguh sebab benda ni sekadar hikmah yang masih lagi tidaklah jauh sangat daripada apa yang dibawa oleh Quran dan sunnah dan dia pun tak membina agama baru dia tak membina amalan baru tidak dia tak bawa benda kepada perkara berkenaan dan tidak dapat dikategorikan juga dia dalam perkara-perkara bidah Wallahu ta'ala alam. Adakah anda dapat sesuatu yang bermanfaat pada hari ini? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.